Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning. Waalaikumsalam, Bu Anissa. Boleh dengar? Okey lah. Dengar, sir. Siapa tak laptop saya buat hal pagi ni? Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, so last time we have done completely with permutations. Last time we have done completely with permutations. So for today, we are going to proceed with combinations. Okay, but first of all, what we need to notice is that combination, what's the difference between combination and permutation? Kalau suara saya slow, beritahu. Saya ambil cuti ni, saya duduk rumah. Jadi tak boleh nak ajar kuat-kuat sangat. Sekali anak saya bangun pula. Definition of combination. Okay, so combination, what does it mean by combination? We select only with no order. Maksudnya tiada arrangement. Maksudnya kita pilih saja. Kita bukan nak susun. Dapat tak? Contoh kalau daripada 10 daripada 15 orang dalam kelas, saya nak pilih 5 orang untuk masuk program yang 2 hari lepas, untuk masuk program yang Road to Success 2 hari lepas kan. So saya daripada 10 saya ambil 5, dan 5 yang saya ambil tu saya tak susun tempat pertama, tempat kedua, tempat ketiga, tempat keempat, tempat kelima. Saya tak susun dia. Saya just daripada 15 saya ambil 5, daripada 10 pula ambil 5, daripada 15 orang saya ambil 5 orang. Macam tu je. Okey. Kalau sebelum ni yang permutations tu, daripada 15 orang kita ambil 5 orang untuk susun, ambil gambar, contoh kan. Dia ada susunan. Okey. So permutation involving arrangement, but for combination without arrangement. Okey, without arrangement lah. Okey. So yang bawah ni boleh baca sendirilah. So as you can see, order is not important when we are dealing with combination. Okey, order is not important. Alright guys, please make sure you join the class by using MOE email. Otherwise, please PM tepi if you are using other email. Alright? Takut lagi kacau dengan attendance. Okay guys, so let's move on to example number one. So how do we deal with the combination? Kalau combination ni kita akan pakai C guys, akan pakai C ni. Alright, so example number one, determine whether each of the following is a permutation of combination. So now we want to spot either the problem going to be for permutation or combination. Okay guys, A, 5 pictures placed in a row. P or C? Five pictures placed in a row. P. P kan? P. Sebabnya ada arrangement. Lima gambar kita susun dalam satu barisan. Yes. P. Very good. So how about B guys? Three storybooks pick from a rack. Kita ambil tiga buku daripada rak. P or C? P. Yes. Yes. C. C. For part B will be C. Kenapa? Daripada rak kita ambil tiga buku. Kita bukan ambil tiga buku tu satu persatu. Dia cakap kita ambil. Okay. From the rack we choose three books in arrangement. Dia tak kata in three arrangement ke. Dia tak cakap pun benda tu. Kita ambil satu persatu tau. Dia simply kata daripada satu rak kita ambil tiga buku. Macam saya bagi contoh tadi, daripada 15 pelajar, saya ambil 5 pelajar untuk program tu. Dapat tak? Dan 3 buku yang saya ambil dalam situasi ni, 3 buku ni bukan ada kategori. Ni buku pertama, buku kedua, buku ketiga. Tak ada. So this one for part B going to be for combination lah. C. Clear tak? Yes, sir. Dia yang penting you guys kena spot benda tu ada susunan ataupun tak. Itu je. Arrangement or not. Okay, so part C,
A team of 9 players chosen from a group of 20. Maksudnya macam nak pemilihan lah ni. Okay. Pemilihan apa, selection ada sukan ke apa kan. Daripada 20 orang kita nak pilih 9 saja. So C lah combination. And then D, the arrangement. Nampak perkataan the arrangement. Tak biar pening kepala dah. Terus P lah. P. Obvious lah. Okay. So for the last one. Types of food in a plate taken for lunch consists of rice, vegetables and chicken curry. Types of food in a plate taken for lunch consists of rice, vegetables and chicken curry. Agak-agak apa? P or C? C guys. C. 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 Types of food. Dia types of food je. Types je. Apa makanan yang ada dekat dalam pinggan kan? Makanan yang ada dekat dalam pinggan. Kita bukan makanan tu, dia tak cakap pun apa berkenaan dengan susunan. So bila dia tak cakap berkenaan dengan susunan, memang terus assume C. Kita tak pakai P dah. Okay. So E will be C lah, combination. Alright. Yang part E ni dia confusing sikit lah. Part E ni jangan risau, part E ni nak abaikan pun tak apa. Tak risau lah. Sebab dalam exam tak pernah pun keluar pasal ni, saya tak pernah dengar pun part E ni. Right? Okay. So yang ni kita dah buat dah. Permutation, order, ada arrangement, combination, tak ada arrangement. Determine number of ways to form combinations of our objects from n different objects. Okay. So now we want to focus on how to deal with combinations formula. So sekarang kita nak fokus kepada combinations formula. The formula is this one. Kalau hari tu kita ada NPR. So this time we have NCR. Kalau perasan dia ada additional yang ni. Dia ada additional yang ni. This is the difference between the formula of NCR and NPR. So basically, kalau kita buat C ni, jawapan kita akan lagi kecil lah daripada kita buat P. Okay. Jawapan kita akan lagi kecil sebab kita ada R prime dekat denominator. So kita akan bahagi something lagi. So jawapan kita memang akan sentiasa kecil daripada kita buat NPR. Okay. So let's proceed with example. There are 6 bottles of liquid dyes consisting of the colors red, green, blue, yellow, white, black. So ada 6 dekat situ, color dekat situ. Calculate the number of selections of the mixture of 2 different colors from the available 6 colors. So kita sekarang ni nak pilih berapa daripada berapa? Nak pilih 2 kan? Betul? Betul. Betul lah. So calculation kita macam mana? Out of 6, we choose 2. Out of 6, choose 2. Macam tu je. Simple je. Okay. So now calculate for me. What do you get? 2. Kena tahu kira ni eh. Dia bawah button AC kan. Bawah button AC tu dekat bahagi tu dia ada shift. Kamu tekan 6 dulu. 6, lepas tu shift button division tu, button bahagi tu. Lepas tu 2. And then equal lah. So you get 15. 15. Make sure tahu tekan calculator. Saya risau dia main dengar cakap kawan je. Sekarang lagi dia tak tahu guna calculator. Alright. So maksudnya guys, daripada 6 color yang ada tadi, ada 15 possibility je untuk campur color tu. Untuk mix up 2 color, ada 15 saja possibility. Dapat idea tak? Itu maksud soalan ni. Daripada 6 color yang ada tadi, 6 color, kita nak campurkan 2 color tau. So, daripada 6 tu, nak campur 2 color, ada 15 sahaja cara yang berbeza. Is that okay? Dapat tak? Dapat. Idea dia. Dapat lah. So, kena faham. Apa yang kita calculate tu, kita kena tahulah. Macam main calculate je sampai lebar kan. Okay, example number 3. In a test, a candidate is required to answer 8 out of 10 questions. Find the number of ways a candidate can answer the question. So part A,
Dia macam ni guys, dia kena jawab 8 daripada 10 soalan. 8 saja daripada 10 soalan. So part A macam mana? 10 choose 8. 10 C8 pandai pun. 10 choose 8. So what do you get? Calculator? 45. 45 lah. Okay. So kalau ada 45 orang student, kalau ada 45 orang student, kita boleh nampak kalau semuanya buat soalan yang berbeza-beza antara satu sama lain, kita ada 45 possibility skrip jawapan yang berlainan soalan. Dapatlah. Mungkin orang yang pertama jawab 1 sampai 8. Mungkin orang yang kedua jawab 1 sampai 9 tapi jawab 2 sampai 9. Mungkin orang yang ketiga jawab 3 sampai 10 soalan dia. Dapat tak? Okay. So ada 45 cara untuk jawab. 8 soalan saja daripada 10. So part B. Can answer the questions if the first 3 questions must be answered. Ni contohlah. Contoh soalan tu dia section A. Section A soalan dia ada 3 and then soalan dia wajib jawab. Okay. So section B soalan dia ada 7. Soalan ni ada 7. Cuma kita boleh jawab. Kena boleh jawab apa? Berapa? Total tadi nak jawab 8 guys. So katalah section A, 3 soalan tu memang wajib. Section B, kita kena jawab 5. Kena jawab 5. So berdasarkan clue yang kita ada ni, apa yang kita boleh buat? Section A, out of 3, choose. Tiga. C3. Lepas tu section B, out of 7, 5. 7, choose 5. Okay. So, benda ni berlaku serentak. Jadi sebab tu kita kena buat darab. Jangan buat tambah. Sebab benda ni berlaku serentak dalam satu kes sahaja. Maksudnya seorang dalam, dia dalam satu kes. Dia bukan kes yang berlainan. Okay. Tetap seorang tu memang kena jawab section A dan section B. Okay. So then calculate what you get. Calculate 7C5 je lah. 21. Calculate 7C5 je lah. Sebab 3C3 ni memang 1 dah. 4C4 pun 1. 5C5 pun 1. Okay. So 21 ways. Is that clear? Ni benda ni, chapter ni sesuai untuk orang yang malas betul nak mengira. Dia boleh. Dia chapter ni dia kena function lah otak dah. Kalau otak dia function, chapter ni memang jimat masa banyak lah. Kadang-kadang 2-3 minit boleh siap lah soalan yang 10 markah tu. Okay. Alright. Any question so far? Tak ada. Tak ada, saya proceed lah. Kalau ada masalah, beritahu. Okay, so move on to example number 4. If there are 8 girls, so dekat sini dia dah mula clarify case dah. Girls, we have 8. And then 7 boys. So boys ada 7. In how many ways could a group be chosen so that there are 2 boys and 2 girls? So maksudnya kita nak boy-boy, girl-girl in a group. Macam contoh nak buat group assignment tu lah kan. Okay, so boy-boy, group-group. Group-group lah. Boy-boy-boy, girl-girl eh. Group-group boleh lah. Macam krup-krup ni eh. Sedap pula, lapar pula dah. So, let's select for boy first. So, for boy, be careful. So, means that 7, choose 2. For girl pula, out of 8, choose 2. So, times. So, you will get the answer. Nampak tak? Simple lah. So, what you get? 5, 8, 8. Yes, 5, 8, 8. Jangan salah buat lah. Dah rugi lah. Makan-makan untuk soalan ni biasanya 2 ke 3 je. 2 ke 3 je. So kalau dia sama ada full mark ataupun kalau 0 lah biasanya. 0 tu sebab dah memang apa tulis tu dah salah lah. 7C3 ke apa. Dia dah salah tulis tu habis lah. Okay. Relax je dengan soalan. Jangan duk ni regular octagon lah, stress lah apa. Relax. Example number 5. Given to you, A, B, C, D, E, F, G, H is a regular octagon.
So, so octagon macam mana rupa dia lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, boleh lah contoh eh. So A, B, C, D, E, F, G, H. Okay. So for example, this is your octagon. Okay. So how many triangles can be formed with the vertices of the octagon as vertices? Vertices maksudnya triangles. Kita nak daripada octagon tu, kita nak produce triangles lah guys. Kita nak produce triangles. Jadi kita perlukan berapa sisi untuk triangles? Tiga. Tiga. Okay. Jadi what's the idea of the calculation? Kita ada how many vertices? How many? Lapan kan? Vertices we have eight. We need three to perform triangles. To get triangles. To build up a triangles. So maksudnya kita kena buat apa? 8C3. Ah, 8C3 je. 8C3. Yes. Macam tu je. 8C3. Yes. 8C3. So you get 56. Asalkan kita ada tiga penjuru je ataupun tiga bucu, memang akan jadi triangle. Mana-mana bucu pun akan jadi triangle. Tiga bucu. Okay. Right, sebab dia tak ada point yang atas satu garisan, dia tak ada point yang kolinear, maksudnya atas satu garisan linear. Kalau kita pilih tiga bucu tu, tiga-tiga bucu tu takkan duduk dalam satu garisan yang satu garisan linear yang sama, tak ada. Okay, so dia memang akan membentuk triangle. Kalau you pilih ABC akan bentuk triangle, ABD confirm triangle, ABE triangle. Okay. So ada 56 possibility untuk buat triangle dalam satu octagon tu. Okay, how about for part B? Part B ni macam lain macam sikit lah. How many diagonals can be drawn by joining the vertices? Okay, first of all, tahu tak diagonal tu apa? Ni yang main-main bola. Yang main-main bola ni takkan tak tahu kan? Diagonal pass, tak tahu. Yang main-main bola lah, MU lah, Liverpool lah. Mana? Sridran mana? MU. What is diagonal pass? Siapa tahu? Tak ada orang lah tahu. Diagonal yang kat tengah tu. Diagonal ni, dia is a straight line tau. Diagonal is a straight line crossing. Okay. Crossing the shape. Diagonal is a straight line crossing the shape. Kalau dalam bola sepak tu, diagonal pass maksudnya kita switch play. Itu diagonal pass. So kalau siapa main Football Manager tu kena tahu lah. Bagi instruction diagonal pass, tapi suruh kawan tu apa off the run pelik-pelik, memang tak jadi ya. Okay. So diagonal ni memang kita crossing. For example, saya bagi contoh color orange diagonal lah. Diagonal. For example macam ni. BH diagonal. BF tu diagonal lah tu. Maksudnya dia mesti crossing the shape. Crossing. Even BH pun dia crossing the shape sebab dia still duduk dalam shape tu. Okay, nak tanya kalau BC, kalau BC. BC adakah dia diagonal? BC. Tak. BC is not diagonal. Example. BC is not diagonal because of it's not going through inside the shape. Dia gunakan side. Bila side ni kalau dalam bola side pass is not diagonal pass. Okay. So kalau ni banyak cerita bola pula, ramai pula orang perempuan dalam ni kan. Okay. So BC ni bukan diagonal. Bukan setakat BC guys. AB, BC, CD, DE, EF, FG, GH, HA is not diagonal side. It's not diagonal. Okay. So are not diagonals eh. So ada berapa yang bukan diagonal tu? Ada berapa line yang bukan diagonal? CC ada berapa?
faham lah. 8. Ah, ada 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 yang bukan diagonal guys. Ada 8 yang bukan diagonal. So maksudnya soalan ni kalau kita buat 8 choose 2, adakah kita akan dapat jawapan? Untuk diagonal? Kenapa choose 2? Sebab kita memang perlukan 2 point untuk buat garisan. Ada tak pertambahan kiraan lain? Ada tak apa-apa yang kita kena tambah? Tak. Tak ada. 8 choose 2 je. Tak 8. Ya, yeah, 8 choose 2 minus 8. Kenapa 8 choose 2 minus 8? 8 choose 2 ni daripada 8 penjuru tu kita pilih 2. Okey. Okey, kita choose 2 eh. Maksudnya daripada 8 penjuru ni kita boleh pilih 2. Kita pilihlah yang mana-mana pun asalkan kita pilih 2. Tetapi bila kita pilih 2 tu dia akan melibatkan sisi sekali. Maksudnya A, kalau A, AB boleh, AH boleh. Sisi. Nampak tak? Sedangkan AB is not diagonal, AH is not diagonal. Is that clear? So kita kena buang 8 tu. Alright. So 8C2 minus 8. So it will be 20 ways to draw the diagonals. Is that clear? Clear, sir. Okay. So maksudnya kita A, B tak mau. Apa lagi? B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, A. Ni semua kita tak mau. Because this one all not diagonal. So lagi clear kat sini kalau saya tulis macam ni kot. Okay. Right. So clear lah tu. So move on to example number 6. Habis dah kah? Boleh? Habis dah hari ni. Okay. Nah, jangan keluar tu. Five members from a group consisting of 6 women, 9 men are chosen to form a committee. Okay. 5 members from a group consisting of 6 women, 9 men are chosen to form a committee. Okay. So maksudnya women ada 6, men ada 9. Kena tulis macam ni guys. Otherwise dia tak clear nanti. Sekali lagi dia akan tersalah value lah. So part A consists of 3 men, 2 women. Maksudnya kita memang nak men, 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 woman, woman. Dan kita memang nak choose 5 eh. 5 eh. So the calculation will be 6 out of 6, 6 ke? Untuk men, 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 sorry. Men Luna. So out of 9, choose 3 times with 4 women. Out of 6, choose 2. Clear tak? Boleh? Yes, sir. Boleh. Okay, cun. 9, choose 3. 6, choose 2. Banyak cara lah. 1260 cara. Betul? Betul, sir. Okay. 1260 cara guys. Nak pun itu. Cantik eh contoh ni. Contoh ni macam contoh satu kelas ni. Elok lah ni 15 orang. 15 orang nak buat grup 3 lelaki, 2 perempuan. Ada 1260 cara. Okay. Nampak macam tak logik kan. Tapi itulah sebenarnya. Okay. So part B, the committee consists of only one woman. So what does it mean? Single woman, men, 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 men. Therefore, yes, guys, only woman just consists of only only woman. Of only woman, only one woman pula dah. Sorry. Only woman eh. So woman, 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 woman. Eh? Bila perempuan dah bersuara, kau orang lelaki sabar je lah. Okay. So woman 6 choose 5. Okay, macam mana lelaki? Lelaki perlu kira tak? Lah.
Perlu buat ke 920 ke? Perlu buat? Oh, tak, tak perlu. Tak perlu, tak perlu. Laki jangan masuk campur bila perempuan nak buat grup dia kan. Jangan masuk campur lah. Satgi jadi masalah besar. Okay, 6, choose 5. Buat apa? 6. 6 cara saja. Kenapa ada 6 cara? Kalau you fikir logik, perempuan ada 6 guys. Perempuan ada 6. So ada 6 cara saja daripada 6 orang perempuan tu untuk bentukkan 5. Maksudnya akan ada seorang, akan ada seorang terkeluar. Dapat tak? Akan ada seorang terkeluar lah. So ada 6 cara dekat situ. Okay, so A, B, C. Committee consists of at least one man. So kita dah bergerak ke arah soalan yang level 3 markah. Level 3 markah. Consists of at least one man. At least eh. Maksudnya minimum eh. At least means that minimum. Minimum one man. So what does it mean? So kalau kita buat minimum one man, so man, woman, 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 woman. Betul tak? So kalau dua pula man, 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 woman, woman, woman. Ya ke? Boleh macam tu? Boleh, so. Boleh lah. Boleh lah. Oh, banyak, banyak pula kes ni lah. Man, man, man. Woman, woman. Ha, nampak macam MacD pula rupa dia lah. Apa pula. Man, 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 man. Woman. Ataupun all men. So we have 5 cases. Okay, okay. Nampak tak? Okay, sir. Okay. Boleh, so, boleh. So, Jun, benda simple guys, benda simple. So make sure benda ni cover lah, chapter 7 ni. Okay, men tadi kena ingat eh. Men tadi ada 9, woman tadi ada 6. So kita cerita pasal men tu. So maksudnya the first case is 9C1 times 6C4. Boleh tak? So buat bracket ke dengan jawapan-jawapan semua tu? Buat bracket macam mana? Like, okay takpelah sebut je. Buat bracket macam mana? Tak apa lah. So kalau sini 9C2, 6C3 lah. Okay. 9C3. 6C2. Okay. 9C4. 6C1. Okay. 9C5. Okay. 6C0 tak payah. So we have 5 cases. So kita darabkan lah tuan-tuan dan puan-puan. Ada apa-apa lah. Satu, tiga, lima. Satu, tiga, lima. Yang kedua. 7-2. Yang kedua, 7? 7-2-0. 7-2-0, banyak juga lah. Yang ketiga kita dah calculate kan? 1-2-6-0 kan? Betul tak? Haa, sir. Betul. Okay. Yang ke ni? 7-5-6. 7-5-6. Alright, last one. 1-2-6. 1, 2, 6. Okay guys, so what should we do in between cases? Antara case memang kita akan tambah eh. Kita akan tambah. So what you get in total? $2,997. Cantik. Okay. Ada 2,997 cara untuk make sure dalam komiti, dalam grup yang ada 5 orang tadi, sekurang-kurangnya seorang lelaki. Okay. Right. Guys, actually kita ada alternative method untuk part C ni. Sebab kalau perasan, kita punya calculation ni agak panjang lah. So, saya ada alternative lah. Okay. So, let's do the alternative eh. Alternative for part C. Consists of at least one man. Cuba bagi tahu saya apakah soalan yang berlawanan dengan ni. What is the antonym of this question? Ya. Yeah. Amar, awak angkat tangan dulu siapa? Dia mula dah. Ada kawan belajar. Guys. Saya tekan. Okay.
Part C ni, the committee consists of at least one man. Ada, cuba bagi tahu saya apakah soalan yang berlawanan terhadap soalan tu? Tak, the committee satu. Consists of one woman. One woman? Oh, ini betul-betul interpret. Interpret. Ni perkataan ni. Alamak, macam mana cakap? Okay. Maksudnya sekurang-kurangnya tak nampak kan? Apa yang berbeza? Apa yang tak ada dekat sini? Apa yang berbeza? Kurang-kurangnya tiada. Apa yang berbeza? Kes apa yang tak ada dekat sini? Selain yang saya petakkan ni. Kes apa yang tak ada? Woman. All woman kan? All woman kan? All woman kan? Maksudnya yes, alternative method adalah always, maksudnya semua cara tolak woman, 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 woman. Boleh faham tak? Maksudnya semua cara yang ada, tolak satu kes saja, iaitu kes yang semua woman. Sebabnya selepas kita buang kes semua woman, confirm kita akan dapat kes at least akan ada seorang lelaki. Faham tak? Nampak tak? Faham, sir. Okay, dia memang ni. Korang jangan ni, jangan serius sangat. Benda ni kita kena fikir light-light je. Kita tak boleh nak stress. Apa hal jadi macam ni kan? Okay, tak apa. Kita tengok dulu logik . Always. Semua cara guys. Semua cara ni bermaksud kita ada berapa, total berapa orang tadi semua? Total kita ada 15, betul tak? Ya, betul. Okey, total 15. Maksudnya kalau semua cara yang kita nak pilih 5 orang, daripada 15 orang tu kita nak pilih 5 orang adalah 15 C5. Faham tak? Regardless of gender. Semua cara, semua. Kita nak combine semua. Kita tak kisahlah laki ke perempuan ke apa ke, tak kisah. Laki ke perempuan ke apa ke. Oi, lain macam . Macam ada jantina ketiga pula. Okay. So, 15 C5. Kalau perasan kita dapat jawapan dia 3003. Dapat tak? Okay, kalau kita tolak woman. Woman tadi dah kira guys. Iaitu part B kan? 6 kan? So kalau 3003 tolak 6, kita akan dapat juga jawapan 2997. Dapat tak? Dapat, sir. Kebiasaannya yang alternatif ni memang yang geng totally genius lah. Dia memang genius lah. Dia boleh fikir otak dia dua-dua function. Kebiasaannya. Dua-dua function, otak kiri, otak kanan, dua-dua jalan. Biasanya dia akan nampaklah method yang orange color ni. Okay, tapi jangan risau. Kalau macam kita yang rakyat Malaysia yang normal ni, kita pakai color biru pun boleh, tak ada masalah. Cuma panjang sedikit lah. Boleh? Clear? Habis dah untuk hari ni. Cuma sebabkan simple sangat, kita tengok ni Syed, boleh? Kita tengok tutorial tak? Tak pernah-pernah tengok tutorial kan? Adalah sekali dua kita tengok kan? Nak tanya, yang tutorial number one until number three okey tak? Any question you want to ask? Number one to number three. Alang-alang saya nak bincang terus. Okay, sir. Okay, yang lain macam mana? Ada masalah tak? Mesti nak tanya 7.2. Okay, 7.2 lah. Okay, sat lagi alert saya lah. Kita fokus 1, 2, 3 dulu. Ada apa-apa soalan? 1, ada apa-apa soalan? 2, ada apa-apa soalan tak? 3, tak ada . Saya proceed . Okay, so done already with the first tutorial, second tutorial. Okay. Question number 4, okey tak number 4? Okey, sir. Number 4, okey. Number 5? Yang lain ada masalah ada? Kalau ada masalah, beritahu. Sir, number 5 tu boleh tak saya explain balik? Dia dekat yang saya explain pernah ajar, tapi macam saya macam pening, blur sikit.
Number 5, a team of scouts comprised 5 males, 4 females. How many arrangements in a row can be made if all of the female sit together? Maksudnya female ni dia nak sit together. Male ni duduk berterabur tak ada masalah guys. Female je nak kena sit together. So maksudnya female, oh sorry, sat color back to blue color lah. So female, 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 female memang nak kena duduk sekali. Okay, male tu tak ada masalah. Male, 1, 2, 3, 4, 5. Male ni tak jadi masalah. Dia ikut dia. Sebab tu saya kotak-kotakkan dia tu. Okay, so F ni sendiri ada 4 susunan dalam ni sendiri. F ni boleh tunggang terbalik tau, female ni. Dia boleh tunggang terbalik. Okay, so dalam ni sendiri kiraan dia dah 4 factorial. Dalam tu sendiri kiraan dia dah 4 arrow pula dah. 4 factorial. Bola mantul sangat sini. Kita tengok bola lagi mana tadi. 4 factorial. Okay. Kemudian male pula kita tak perlu nak kira male tu 5 factorial. Kenapa tak perlu kira 5 factorial? Sebab male ni dia bukan duduk belah kanan female. Dia boleh duduk di mana-mana. Kena faham situasi. So apa yang berlaku adalah semua benda ni boleh bergerak. Jadi 6 factorial. Dapat tak? Tak. Tak dapat. Alamak, macam mana dapat? Dia macam ni. Assume dia kamu tak boleh berlaku adil sangat dalam konsep ni tau. Maksudnya kamu assume female tu adalah seorang. Female tu, empat-empat orang tu kita kena assume sebagai satu kotak tau. Empat-empat orang tu macam kita sumbat dalam satu botol. Satu botol sebab dia orang kena bergerak sekali. Faham tak? Faham. Lepas tu setiap lelaki tu kita letak dalam satu botol juga. Dalam satu botol juga. Tapi satu botol tu satu lelaki. Satu botol satu lelaki. Satu botol satu lelaki. Boleh faham? So dia ada six lah. Sebab tu last kali end up kita ada 6 botol. Dapat tak? 6 kotak, 6 botol yang kita nak shufflekan dia. Sebab tu 6 factorial. Boleh terima? Boleh lah. So you will get the answer lah. Okay. 6, macam mana 6? Okay. 6 ni tak ada apa pun. Dia just tengok balik example yang saya bagi tu. Tak buat lagi jangan tanya lah. Yang buat je. Ada masalah tak? So far tak ada soalan-soalan dekat sini, tak ada orang tanya. Ada seorang je tanya saya lecture 3 malam. Michael, dia dah buat dah combination. So hari ni kalau dia tak masuk kelas pun memang dia dah tahu dah. Dia dah siap semua. Okay. Alright. So macam mana? 6? Tak ada orang tanya. 7? Seven sah ha? Guys, palau teruk eh. Seven eh? Okay, kita tengok seven eh. Number 8 pun kita tak mahu tengok sebab number 8 pun example dia sebiji macam yang kita dah pernah buat sebelum ni. Lagi senang number 8 ni. Okay, so let's focus on number 7 only. A box consists of 4 identical red balls, 3 blue balls. So red balls kita ada 4, blue balls kita ada 3. 5 balls are taken, 5 eh, from the box and arranged in a row. How many ways can the balls are arranged? How many ways can the balls arrange? Arrange dah lah. So, nak 4. So, maksudnya kalau you perasan, kita perlukan red, blue. Sebab kita nak susun 5 guys. Arrange lah, susun lah. Kita nak susun 5. Okay, kemudian kita ada juga case. Red, blue. And then kita ada juga case red, blue. Yang ni boleh terima tak? At least benda ni you kena buat sendiri yang ni. 3 case ni you kena tahu. Kalau tak tahu yang ni maksudnya soalan pun you tak faham. Apa tak lagi nak kira? Is that okay?
kita nak 5 biji bola. Boleh lah. Kita nak 5 biji bola. 4 merah maksimum 4. So kita tak adalah kes yang semua red, tak boleh lah. Okey. Blue pula maksimum 3. So kita tak boleh lah semua kes yang ada semua blue. Tak boleh lah. Okey. Tengok red maksimum 4, maksimum 4 eh. Maksimum 4 1 2 3 4. Okey, blue maksimum 3. 3. So inilah kes dia. Cuma susunan ni boleh tak boleh berterabulah. R B R R R boleh, B R R R R, R boleh, R R B R R pun boleh. Macam-macam lah susunan kita boleh buat. Okay, so for the first case, macam mana nak kira for the first case? Ada idea tak? First case, okay, berapa tempat nak susun? Guys, 5 kan? Yes sir. Ah, 5 tempat kita boleh shuffle ni. 5 tempat. Daripada 5-5 tu, ada yang identical tak? Tak. Guys, ada lah kan. Bola tu kan identical. Bola merah dengan bola merah sama, betul tak? Ada sir. Ah, ada berapa yang identical? 4. Ada 4. Merah tu ada 4 kan? So inilah calculation untuk kes pertama. Untuk kes kedua, 5, 3. 5 tempat, 3 untuk R, 2 untuk blue, biru. So yang bawah pun 5 factorial, 2 untuk red, 3 untuk blue. So calculate dia, tambah. Boleh? Dia okey? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh lah. Dia macam tu lah dia. Faham lah. Macam tu je. Alright. First step dia mesti kena tahu. Kena tulis dulu R, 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 B apa bagai ni. R, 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 B, B. R, R, B, B, B tu. Itu dulu first step yang kena tulis. Kalau itu pun tak boleh tulis, maksudnya soalan tu kita tak faham lagi. Itu bahaya lah. Alright. So habis tu kita tengok combinations. Combinations, cuba tengok Ustaz. Number 9 boleh buat tak? Number 9. Uish, banyak soalan dia. Number 9. Exactly 2 males. Yang ni, okay, macam ni lah. Sebabkan kamu pun tak try buat lagi kan. Yang ni. Yang ni kalau saya ikutkan ni, memang saya nampak benda ni boleh buat lah, tak ada masalah. Sebab contohnya lebih kurang sama je. Number of females must be more than number of males. So kita nak form 3 guys. Dia kata female mesti lebih daripada male. Female mesti lebih daripada male. So maksudnya kes yang saya akan bagi FFF FF M M. Itu saja, betul tak? Ya, yeah, betul sir. Itu saja. Okay, saya bagi idea lah. Alright, so 9, okay, cuba calculate dia. Ingat ini combinations combinations. Kenapa? Sebab dia nak pilih 3 saja. Dia bukan pilih 3 tu dan dia letak tempat pertama, tempat kedua, tempat ketiga, tak ada lah. So kena faham situasi tu. Okay, yang ni 15 glasses, similar color, size. Dia macam nak bagi tahu identical, tapi bila dia label label with number 1 to 15. Maksudnya glass tu dah label nombor 1 sampai 15. Of course lah benda tu berbeza. Dia label lah kan. Dia dah conteng kat glass tu 1 sampai 15. Okay. So in how many ways can 8 glasses be selected such that 5 are labeled with odd numbers and the rest with even numbers? Relax, relax. Odd numbers daripada 1 sampai 15. Odd numbers, odd kita ada berapa, even kita ada berapa? Cuba kira. Tak boleh kira congak. Tak boleh. Ampa tak faham sifir alternate. Sifir selang seli. Tak nampak . Of course odd tu ada 8, even ada 7 guys. Itu memang kena list 1 sampai 15 lepas tu kira . Betul tak? Macam tu lah. Hai, palau teruk ada boy. Pun makan mah. Tak sebenarnya betul. Ni mesti list 1 sampai 15, lepas tu
1 sampai 15, lepas tu kamu bulatkan lah. Okay, yang ni odd, petakkan yang even lah. Nanti kamu kira odd tu akan ada 8, even tu akan ada 7 lah. Okay. Low confidence. Low confidence, okay, faham. Sabar. Alright. Confident tu diikut label umur lah. Macam saya ni dah terubah confident lah. Umur dah berlebih. Risaulah pula umur berlebih ni. Okay. Be selected such that 5 odd. Maksudnya, daripada 8, kita nak pilih berapa guys? 8 C? 5. 8 C 5. So, even kata dia ada 7. So, 7 C? Kita nak total berapa ni? 7 C 3. Sebab ini tambah ini mesti dapat 8. Okay. So, kira lah. Dapat jawapan lah. Tak ada apa lah. Right. Soalan nombor 11. Boleh siap hari ni tu lah tutorial tu. 10 distinct points each 1 centimeter apart are collinear. Collinear. Collinear ni maksudnya ada 10 point eh. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boleh nampak points tu. Okay. Boleh lah. So how many triangles can be drawn using these points? Dia ada satu lagi. Point P is another point which is not collinear. Maksudnya katalah kita ada P dekat sini. Kita ada P dekat sini. Collinear ni maksudnya in straight line tau. In straight line. In straight line eh. Betul ke je straight ni? TH lah. Straight line. Okay. So P ni dia point yang tak collinear. So daripada ni boleh nampak tak? Ini clue saya bagi ni. Jadi macam ni nak kira? Nampak macam nampak tak? Kita nak bentukkan triangle. Come on. Tak nampak? Low confidence ni. Aduh. Kita nak bentukkan triangle guys. Daripada 10 point apa collinear tu, P wajib guna tak untuk bentukkan triangle? P wajib. Wajib. P wajib. Kalau kamu pilih 3 point dekat atas yang collinear tu nak bentuk triangle benda apa? Triangle. Dia akan jadi straight line kalau kamu pilih 3 point dekat atas collinear tu. Maksudnya daripada collinear kamu kena pilih 2. P wajib pilih, betul tak? Nampak? Ya. Maksudnya daripada 10 yang tadi ada, kena pilih? We need to choose? 2. 2. And then times, P ada berapa? 1 kan? 1. Ya, choose? 1C1. 1C1. Itu je lah calculationnya. Okay. Boleh Adam? Back. Okay, number 12. 10 men, 15 women, 12 children participating in a family day event. Okay, ini pun soalan ni rare sikit lah. So, men ada 10. Saya risau juga mula-mula nampak apa ada 3 group ni kan. Ingatkan gender ke mana pula ni. 15 rupanya children. Children okay lah. 12 lah. In how many ways can a group of 7 men, 13 women and 10 children be formed if a particular lady, particular child must be in the group? Particular lady dengan particular child guys. Apa maksud dia? Maksudnya kita kena regroup balik. Regroup balik eh. Men tadi tak terlibat, memang 10 juga. Woman tadi daripada 15 dia akan jadi 14 orang je sebabnya dia ada woman yang particular seorang. Faham tak? Particular ni maksudnya dia memang confirm dipilih. Anak emas. Nampak tak? Faham tak? Tiba-tiba ada anak menteri seorang kat situ, dia confirm dapat. Faham tak ayat saya ni? Faham sah. Senang cerita. Korang faham benda-benda macam tu kan? Okay. So kalau children pun sama juga. Dia ada particular lady, maksudnya ada particular woman and particular child. Okay. Okay. Menteri tu pun ada cucu juga.
Okay, child tadi daripada 12, kita 11 saja yang normal, yang bukan cucu menteri. Okay, tapi ada seorang cucu menteri yang confirm akan dipilih. Nampak? Nampak masa depan? Nampak. Nampak. Okay, so calculation A ni dah boleh buat dah. Ha, macam mana nak buat ni? Ha. Ingat balik, man tadi nak 7. So, daripada man? 10. 10 to 7. Okay, lepas tu woman pula dia kata 13 kan? 13. 13 woman kan? Tapi including tau. Including particular lady ni. So, 13 woman ni akan jadi? 14. Jadi 12 lah, berkurang lah. Sebab seorang lagi dah confirm. Sini. Dapat tak? Faham, Zat. Yang children ni pun daripada 10 akan jadi 9. Kenapa? Sebabnya particular child seorang dah confirm. Must be in the group. Must be in the group ni maksudnya benda ni termasuk. Particular lady dengan particular child termasuk dengan 12 bilangan perempuan dan 9 bilangan lelaki, bilangan budak tu. So maksudnya 10C7 times 14C apa? Woman daripada 14 nak pilih berapa? 6. Woman. Woman 11. Woman. 12 times with one particular woman eh. One particular woman dekat sini confirm dapat kan? 1C1. Confirm dapat. 1C1. Okay, times. Children? Out of 11 children, we choose? 12 choose 9. Kita 9. Tak boleh pakai 12. Kita tak boleh pakai 12. Kita kena pakai 11. Sebab seorang tadi anak menteri tu confirm dapat dah. Boleh faham tak ni? Oh, dia kena asing rasa. Ada. Sebab tu saya kata regroup tadi. Regroup. Kita kena isolate ni dua orang ni. Anak menteri dengan cucu menteri tadi tu. Alright. So 11 we choose 9 and then times another child tu lah yang particular child tu. One choose one lah. So kira lah tu nanti dapatlah jawapan. Dia okay? Okay, sir. Okay, sir. B. Okay, mari tengok B. Oh, laju sangat eh. 30 participants are required in an event. Maksudnya kita nak 30 orang. In how many ways can this group be formed if each group must consist of at least 8 men? Alamak, dia nak 8 orang lelaki pula dah. Okay, dia ada cakap pasal apa-apa pasal woman ataupun children tak? Tiada, sir. Tak ada cakap. Bila tak ada cakap, kita regroup. Regroup balik, maksudnya men ada 8. Others ada berapa? Others. Men ada 8 pula. Men 8 pula. Men 10, sorry. Men tadi total 10. Men total 10, sorry. Others? Tak. Men total 10. Others? 20. Ni. 27. Nampak tak? Sekarang ni kamu kena fahamkan situasi. Dia nak fokus kepada men saja. Baki tu lantak pi apa, perempuan ke, budak ke, tak kisah. Okay. So, the case is we want at least 8 men. So, maksudnya kita men tu 8, others tu kena 22 lah kan untuk completekan 30, betul tak? Betul. 30. Okay, ini case 1. Case 2 pula, men kena ada 9. Others pula kena ada 21. Last case, men 10, others 20. Sebab tak ada case yang men 11 tak ada lah, men 11 tak ada lah. Sebabnya lelaki maksimum 10 je. So kira lah sendiri. Saya bagi case dah. Saya bagi dah clue tu. Maksudnya kalau fokus kepada men saja, regroup balik, fokus kepada men and others. Tak nak kita tak nak kisah dah. Woman ke children kita tak kisah lah.
Sebab kalau kamu kisah, kes tu akan jadi banyak gila. Okay. Saya tinggalkan kat situ. Boleh tak? 15 ni saya biarkan persoalan. 15 ni, 15 ni dia special sikit. 15, saya biarkan kat situ. Fikirlah macam mana nak jadi. Alright guys, number 13. A committee of 3 people are chosen from 4 married couples. How many different committees can be formed if all the members are male? Yang ni kamu boleh buat sendiri, cuba. Maksudnya ada 4 husband, 4 wife. Okay. Okay, 4 husband and then 4 wife. Alright. So kita nak perform, nak form 3 committee. Okay, 3 people in a committee, sorry. 3, kita nak groupkan 3. So yang ni masalah soalan ini. No husband and wife can be included in the same committee. So macam mana? What's the idea? Nampak masa depan lah ni. Kena faham situasi yang kita ada adalah husband one, wife one. Husband two, wife two. Husband three, wife three. Husband four, wife four. So how do we solve part B? No husband and wife can be included in the same committee. Maksudnya kalau husband dah masuk, wife dia tak boleh masuk. Pening kepala kan? Cuba buat kes dulu. Cuba buat kes dulu. Kes apa yang ada? Cuba list down. Husband? Nak tiga. Tiga orang. Come on. Husband one, wife. Oh, kalau macam tu Wan, kita akan pergi ni Wan. Kita pergi by case Wan. Cantik Wan. Saya nampak idea tu. Very good. Itu last resort, kita go by case. Tapi guys, sebenarnya kita boleh guna ni. Husband. So bila husband semua, wife tak terlibat, betul tak? Ya. Boleh kan? Betul. Boleh. Ini case senang. Husband dengan wife, betul tak? Betul. Kan, ini case paling senang. Ini kena tahu. At least dua ni kena boleh buatlah. Dua ni kena tahu buatlah. Takkan dua ni tak boleh buat. Kalau dua ni tak boleh buat, masalah lah. Okay. So, dua ni boleh buat. Yang susahnya adalah case yang ni je guys. Husband, wife ataupun husband, wife. Betul tak? Dua ni je masalah. Boleh terima? Boleh. Okay. Itu saja masalah, iaitu husband, wife. Okay, saya tulis kat bawah ni. Husband, wife. Alright. So husband ada 4. So kalau husband, wife, maksudnya 4C2. Boleh terima? Boleh terima tak ni? Okay lah. Saya buat bawah dia. Alright. Husband, wife. Eh. Husband, wife. So saya buat bawah dia. So 4C2. Okay. Wife? 4C1. Kenapa masih 4? Kenapa masih guna 4? Daripada 4 kau. No husband and wife included in the same committee. No husband and wife included. Kalau husband 1, husband 2 dah join, wife 1, wife 2 tak boleh join. Oh, tinggal 2 je lah sih. Husband 1, husband 2 dah join. Wife 1, wife 2 tak boleh join. So, wife mana yang boleh join? First 1. So, tinggal berapa wife yang possible? 2. 2. C1. Siap dah lah case yang ni.
Right. So kalau husband, wife, wife pula, macam mana? Okay, kita pilih husband dulu. Okay, kita pilih husband dulu. For C? One. For C1. Okay. Lepas for C1, wife mana pula yang boleh join? Berapa option tinggal? Tiga. Tiga lah option tinggal. Kenapa tiga option? Kalau husband one dah join, wife one tadi tak boleh join dah. Jadi tinggallah wife two, wife three dengan wife four. So daripada tiga baki, kita nak pilih? Dua. Dua. So saya. Is that clear? Boleh? Clear, sir. Clear lah. Alright. So boleh clear, boleh clear pula dah. Boleh tambah lah nah. Antara kes tu kena tambah lah. Semua antara kes ni semua kena tambah lah. Nanti dapatlah jawapan. Dapatlah jawapan berapa. Saya tunjukkan dua kes yang susah tu lah. Kes yang senang tu kena buat sendiri lah. 4C3, 4C3 je pun. Yeah. Okay guys, so tak apalah, cukup takat tu. Nombor 14, 15 ni saya tinggalkan dekat kamu lah. Dua je soalan tu saya tinggalkan dekat kamu. Lu fikirlah sendiri. Nah? Boleh lah. Fikir-fikir lah tu. Nanti kalau tak boleh, kita ni. Kita bincang minggu depan. Minggu depan akan start face to face. Kepada yang tiada di college ataupun tak join face to face, tolong WhatsApp saya. Ataupun tolong contact saya lah. Contact saya tu jangan cakap saya tak masuk kelas. Bagi tahulah nama apa semua. Kadang-kadang Ampo ni bubur ni. Ampo kan suka privacy kan. Famous sangat kan. Nak kena privacy kan. Okay. Jadi nama apa pun saya tak tahu dekat WhatsApp tu. So tolong bagi tahulah. Siapa yang tiada ataupun tengah kuarantin, maksudnya dalam kata lain, siapa yang tak join kelas face to face minggu depan, tolong contact saya dan sebab apa. Ya. Yeah. Okay. Dia okay kan? Habis lah. Completely done with chapter 7. So next week we will proceed with chapter 8. Kalau you perasan, you punya apa, give me a second lah. Saya nak explain sikit, apa bukan explain, saya nak tengok apa nama dia, group assignment. Group assignment tu faham tak, group tu? Group faham. Assignment tu by class lah, by class lah. Ampun jangan duk bergabung semua group satu, semua kelas pula. Sekejap lagi jadi 15 orang juga. Okay. Setiap kelas tu ada 5 kumpulan. Jadi saya dah list down kan grup 1, 2, 3, 4, 5 tu. Dan saya bagi tu ikut kebolehan. Malam tadi saya ambil masa sejam lebih untuk bagi kumpulan tu ikut kebolehan berdasarkan keputusan PSPM lah. Alright. So kalau kita tengok, kejap kita tengok soalan sikit. Jangan tanya saya, group assignment ni jangan tanya saya. Kalau tanya saya, baik saya je yang buat. Nah. tak marah. Bagi tahu je. Nah. Nak tanya orang lain, tanya. Saya tak payah tanya. Mana soalan? Group assignment. Set. Izan lah. Mana Izan? Okay. Okay. Boleh nampak guys? Boleh. Boleh, sir. Yeah, power. Wish pending. Alright guys, so as you can see, your group assignment for chapter 6, 7 and 8. Chapter 6, 7 and 8. Guys, tolong group assignment sangat-sangat banyak markah dia. Dia punya percentage sangat tinggi. Jadi setiap
kumpulan. Dia kumpulan yang saya bagi tu bukan nama atas tu ketua kumpulan tau. Faham tak maksud dia? Faham. Nama yang atas tu bukan ketua kumpulan tau. Tapi dalam kumpulan kamu tu ada yang match dia bagus. Dalam setiap ahli kumpulan tu akan ada seorang ataupun dua orang yang match dia memang boleh dipercayai. Okay. So insan-insan yang boleh dipercayai ni, mohon sebelum submit secara hard copy, nanti akan hantar dekat saya secara hard copy tau. Hard copy maksudnya bukan Google Classroom whatsoever, tak ada. Kamu akan bagi dekat saya by hand. Okay. Jadi kepada insan-insan yang matematik dia okey ni, tolong check betul-betul sebelum hantar dekat saya. Kalau tak, nanti jangan menyesal. Sekejap lagi nak apply course apa, farmasi lah, medicine lah apa, tiba-tiba matematik sangkut. Sebab apa? Group assignment kurang 3 markah contohnya. Kurang 3 markah dah turun pula 1 grade. Jangan duk menyesal macam tu lah. Sebab saya hidup dengan kawan-kawan yang ramai penyesalan. Yang ramai banyak penyesalan dia. Okay. So tolong check betul-betul sebelum hantar. Walaupun kawan tu buat, dapat pula kawan ni kita tahu dia ni memang pakai buat je. Dia kan apa, ada kawan-kawan kita ni yang anak CEO. Dia tak kisahlah apa jadi kat dia pun. Bapak dia dah ada syarikat, nanti turun ke dia juga. So kena faham situasi ni. Lain orang lain priority dia lah. Okay. So kalau you perasan chapter 6, chapter 7, kita dah habis dah 2 chapter. So basically memang dah boleh buat dah at least half altogether involving chapter 6, chapter 7 dah boleh buat. Lagi cantik kalau masing-masing buat semua soalan, lepas tu compare sesama jawapan ahli kumpulan kamu tu. Itu paling cantik. Tapi saya faham kadang-kadang tak sempat lah. Korang biasalah kan, orang kita ni buat tak sempat, dia macam-macam cara lah kan. Dia punya buat tak sempat tu. Okay. Saya kalau kutuk orang ni nombor satu. Okay, kalau you perasan tu, saya dah tinggalkan space lah guys. Kalau perasan, nampak tak ada space tu saya tinggalkan. Faham tak? Faham sir. Saya dah tinggalkan ada space tu. So basically saya bagi clue dekat kamu adalah apa? Pergi print benda ni. Print PDF ni. Lepas tu buat terus atas kertas ni. Dapat tak? Boleh sir. Buat terus atas kertas ni. Tolonglah, tolong buat terus atas kertas ni. Sebab apa? Saya bagi space tu dah memadai dengan jalan kira. Alright? Jangan ikut kelas lain tu, dia orang buat atas testpad masing-masing lah. Tak maulah, sebabnya bila orang buat testpad ni, dia ada hantar dekat saya melintang, ada hantar dekat saya potret, dia macam-macam lah. Ada yang buat sambungan episod 1, episod 2 kertas dia. Kan? Dia tak, saya jadi tak syok lah. So bila macam ni saya nak marking pun senang. Jadi bila ada markah budi bicara tu saya bagi je. Tapi bila saya tengok pun serabut, markah budi bicara tu tak dapat lah. Okay, saya bagi space ni memang memadai dah dengan dia punya ni. Nampak ni? Guys, soalan 2 markah je. Jangan buat jalan kira sampai macam nak buat apa? Nak buat journal. Jangan buat macam nak buat karangan bahasa Melayu 250 kata perkataan tu. Okay. So 2 markah je. Memadai dah saiznya ni. Okay. Korang jangan duk main ni once upon a time aku bagi lagi kan. Ni fotosintesis kan, tak payah nak ni sangat. Tak payah nak masuk tembayu lah apa kan. Okay. Right. So memang ruang ni saya bagi cukup-cukup dah. So isikan tempat kosong saja. Lebih kurang macam tu. Adalah soalan susah-susah sikit. Pandai-pandailah. Survive. Yang tak boleh buat hanyalah chapter 8. Jadi chapter 8 yang tak boleh buat adalah soalan 3 dengan 4 guys. Soalan 3 dengan 4 tak boleh buat lagi. Soalan 1 dengan 2 dah boleh buat dah. Especially soalan nombor 2. Kalau boleh buat sekarang. Ada masa 45 minit ni, kalau boleh buat sekarang. Sebabnya ilmu tu tengah ada. Ilmu tengah ada lah. Saya faham. Apa kan banyak makan resepi apa, semut tiga rasa lah. Semut tiga rasa apa, semut kicap lah. Jadi otak tu cepat lupa. Jadi sementara ilmu tu masih ada, manfaatkan dia lah. Manfaatkan dia. Okay, saya pun dah high lah ni. Ada apa nak tanya berkenaan dengan group assignment? Tak puas hati dengan ahli kumpulan ke? Weh, awal tak puas hati ya.
apa-apa PM tepi lah. Kalau ada ahli kumpulan yang tak beri kerjasama, PM tepi lah. Ah, tak apa. Nanti saya yasinkan kawan tu. Tak ada masalah. Benda-benda macam ni simple lah. Right. Ada orang nanya? Tak ada lah. Macam tak ada, sir. No. Okay, kau ada orang yang ingatkan duk tarbiah orang OKU ni. Judit eh. Judit boleh nampak dekat bawah tu eh. Ada, ada terlihat. Ha tu. Nampak? Bagi besar eh. Oh tu dia. Ha. Okay. Kamu guys, lambat lagi guys. Baik. Lambat lagi. Ha, tahu lah. Tahu, tahu, tahu. Memang korang akan buat tu 13 malam tu. Okay. Biasanya ha, macam tu. Ah ha, biasanya macam tu lah. Ha, tapi kena faham jugalah. Makkah dia pun macam tu lah. Ha? Ha, so fikir-fikirkan lah. Okay. Alright. Ha, dia habis ni pun buat soalan 1-2 tu lah. Buat soalan 1-2 tu. Ha, lepas tu kalau kau nak buat 13 malam tu lah. Ha, kau nak buat soalan 3-4 tu lah. Ha, ikutlah. Ha, tapi tolong beri yang terbaik lah. Sebabnya selalunya saya perasan group assignment ni memang dia buat spoil lah. Dia buat spoil satu team tu. Okay. So hati-hati. Sebab tu saya pecahkan kepada 3 orang saja satu kumpulan. Kalau ikut saya malas nak tanda tu, saya dah boleh buat 4 je satu kumpulan tu. Cuma ada satu kumpulan nanti 3 lah. Tapi bila 4 ni dia pecah kerja 4 orang buat dia jadi saya tak nampak masa depan sangat lah. Alright. So saya pecah 3 nak bagi adil semualah. Alright guys. So, ada apa-apa nak tanya? Kalau tak ada, tak ada apa-apa, kita nak gerak tu. So, I see you guys next week eh. Be alert dengan Telegram. Mungkin saya akan bagi jadual lain sikit. Mungkin saya akan bagi jadual lain sikit. Nah, sebab tak semua jadual matematik yang kamu dapat tu, tak semua waktu tu kita akan buat kelas. Dan mungkin ada juga waktu lain yang saya akan alih kelas. Boleh, boleh terima? Boleh lah? Boleh. Okay. Alright, okay. So, we have done completely with chapter 7. So, I see you guys next week. We will proceed with chapter 8 next week lah. Okay, bye. Assalamualaikum. Take care. Thank you, sir. Okay, leave laju. Thank you, sir. Assalamualaikum. Salam, tu lah. Welcome. Thank you, sir. Sir, saya pakai ikan biasa. Okay, Arman. Thank you, sir. Bye. Thank you, sir.